Kenapa dia orang tak lawan je? Kita mana boleh lawan keganasan dengan kekerasan? Betul betul betul. Tapi kalau saya, saya dah karate dah dia. Macam awak berani? Eh, beranilah. Ha. Okey. Ni tak boleh jadilah. Minggu ni je dah ramai orang kena buli. Tapi awak jangan risau. Saya akan selamatkan awak. Apa? Mulai hari ini, awak jangan risau. Sebab abang ada. Ew. Mulai hari ini, saya akan jadi bodyguard awak. Perlu ke? Perlulah. Saya akan selamatkan awak daripada pembuli-pembuli itu. Saya akan ikut ke mana saja awak pergi. Habislah awak, Caca. Siapa yang berani buli awak, siap dia. Wah, baru form 1 apa anda mengurat? Patutnya aku yang jadi hero. Aku lagi sini ke? Kau lambat sangat. Tengok, dah jadi macam bodyguard Caca dah. Bodyguard lah sangat. Weh, apa kes aku dengar pasal budak-budak kena bully tu? Aku ada dengar juga. Budak-budak semua takut dengan dia. Serius? Itu kalau jumpa aku tu kat silat satu kali. Kau pun cabut. Weh, nak tak kita cari pembuli tu? Hah? Nak buat apa? Kalau kita dapat tangkap pembuli tu, kita dikira penyelamat sekolah. Dan kalau satu sekolah dah anggap kita hero, mesti Caca pun anggap kita hero. Eh, macam tu pula? Kita mesti tangkap pembuli tu. Mia, I nak you pastikan semua benda dekat parti I. Faham? Faham. Tapi sekarang, I nak you fikir tema parti I. Okey. Rockstar? Excuse me, I ni girl, bukan boy. Okay, sorry. Ha, Twilight Party. No. Nanti semua orang nak jadi Bella. No. Okay. Ha, yang ni mesti suka. Princess. Excuse me, I ni bukan 6 tahun nak buat princess party. Hey, semua benda I nak kena fikir. Ha, I nak pink rocks. Mia, I nak you belikan kad jemputan, barang-barang untuk goodies bag and decoration untuk prep room. Asyik pandang muka I, tulislah. Heidi tengah mencurah-curah. Lepas tu I nak chocolate cake, I nak ada candy banyak sikit. Food mesti sedap, okey? Okey. And nanti gambar mesti ada banyak gambar I. Sana sini, gantung sana sini. Faham tak? Faham. And make sure semua orang datang. Hai Caca. Eh, hai Mia. I datang ni nak invite you pergi birthday party. Birthday you? Eh, bukanlah. Habis tu siapa? Nisha. Nisha?
Bukankah dia tak suka saya? Kenapa dia nak ajak? Sebab dia baik. Kenapa? Sebab dia dah berubah. Berubah? Kenapa? Sebab mak dia nak datang. Jadi dia kena tunjuklah dia paling popular kat sekolah ni. Eh, dengan mak dia pun nak belagak ke? Mestilah. Mak dia Dewi Anika. Serius? Dewi Anika? Ya. Top model tu? Betul. Yang hampir-hampir jadi pelakon Hollywood tu? Betul. Wow. Bestnya Nisha ada mak macam tu. Bezi dekat mana? Dekat sekolah ni juga. Nanti saya bagi tahu bila, okey? Bye. Bye. Thank you. Pembeli tu. Mana dia pergi eh? Entah. Takkan boleh hilang macam tu je. Eh, kita cek sana. Jom. Beri laluan Caca nak lalu. Poyonya? Ingat slap ke? Over lah boyfriend you ni. Tak, dia bukan... You orang ingat saya boyfriend awak? Payahlah suka sangat. Eddie, saya rasa tak payahlah nak jadi bodyguard ni. Mana boleh? Kan saya dah janji saya akan jaga awak. Hey, Eddie, saya macam nampak pembuli tu lah kat sana. Mana? Ha, tu, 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 kejar dia, kejar dia. Saya takutlah. Awak tunggu sini, biar saya pergi settle. Yang ini? Kasih. Mia, berapa kad jemputan dah hantar? 300. Goodie bag? Semua dapat. Semua benda enak? Cupcake, coklat bentuk heart and frame gambar you. Good! Okay. Pasal autograph session tu, tunggu je lah masa IPC nanti ya. Dan yang lain-lain tu, no comment, okay? Okay, bye. Hey! Hai, anak Mami. Hai, Mami. Hai. Nanti baju Mami kotor. Come here. Hai. Tengok. Mami datang kan? Mami janji Mami nak datang birthday baby. Mami datang. Oh, Mami. Dah plan dah? Oh, dah. I nak buat pink rockstar. Huh? What? No, no, no. Rockstar? Baby, you ingat you tu boboy ke? Tapi, Mami... No, no, no. Mami dah plan dah semua. Dan tema kali ini adalah Fairy Tale Princess. Fairy Tale Princess. Tapi that one. No. Dengar cakap Mami. Okey? Mami dah belikan you dress pink dengan pink goodie bag. 300 orang kan? Mia, besok Mia tolong aunty tau angkat semua barang. Okey aunty. Okey. Now, everything settled. Yay! Mami balik dulu, ya? Balik? Uh-uh. Oh, baliklah. Bye! Bye. Sayang, lain kali you all jangan pakailah baju macam ni, eh. Tak stylish lah, okay? Okay, bye! Bye! Itu je. Sebenarnya your mom datang untuk apa? My mom datang nak atur hidup I. Nampak kan? Daripada awal sampai akhir. Mia. Nak saya tolong? Oh, baiknya.
tak puas hati ni. Aku pun. Kau rasa plan B tu okey tak? Kalau bukan kita, siapa je boleh tangkap dia? Betul juga tu. Kita dapat bukti. Ambil gambar dia, nanti kita bantu cek dulu. Informer kau tu boleh pakai tak? Sharp. Ha, panjang mu. Alhamdulillah. Macam mana ada berita? Ada sekarang. Dekat ni. Impetete. Okey okey okey. Jom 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 jom. Kamera kamera kamera. Okey okey. Nisha, bukan salah I. Habis? Salah siapa? You hari-hari suka rosakkan plan I tau. Mana ada? Habis? You hilangkan goodie bag I tu? You kata mana ada? Bukan salah I. Budak tu yang rampas. Shh. You tak habis cakap budak tu. Siapa budak tu? You sendiri yang hilangkan kan? Nanti mami I cakap I sengaja hilangkan. Nisha. Budak tu mana? Apa budak tu? Ada orang kata pembeli tu kat sini. Saya rasa yang bagian beri ni. Hey, tak nampak ke muka I tengah marah? Baik korang pergi. Now. Relax lah. Kita orang cuba jalankan tanggungjawab menyelamatkan sekolah aje. Tak apa weh. Jom lah. Tak ada rezeki lah nak jadi hero. Kau tak ambil buat apa? Nisha, you nak I cari barang tu? Tak payah. Lembab sama dengan dia orang. Tak patut kan Nisha kena macam tu? Padahlah muka dia. Selalu sangat kan kena ke orang. Tapi saya macam tak sampai hatilah. Kesian tengok dia. Awak seorang je lah kesian kat dia. Awak tak ingat ke? Dah banyak kali dia kenakan awak. Papa saya selalu pesan. Biar orang buat kita, tapi kita jangan buat orang lain. Kalau satu sekolah berfikiran macam awak fikir ni, awak tahu tak? Makin menjadi-jadi perangai si Nisha tu. Habis tu, takkanlah kita nak biar je pembuli tu. Cuba awak bayangkan. Hari ini dia kenakan Nisha. Next, kita pula jadi target dia. Ha, tu juga. Okey, apa kita nak buat? Saya cadangkan saya nak buat kempen mencegah gejala buli. Kita nak buat macam mana? Awak cari Eddie dengan Daniel. Yang lain biar saya fikirkan. Eddie dengan Daniel. Bagi aku benda tu. Tisu pun awak nak? Cakap bagi-bagi je lah. Mana boleh ni saya punya. Kalau awak nak, awak pergi nak beli sendiri. Kau ni degil eh? Aku cakap bagi-bagi je lah. Bagi sungai lah. Kalau berani, ambil tisu tu. Lepaslah, sakit. Bagi tahu mak aku kau tarik telinga aku. Okey, bagi tahulah. Saya bagi tahu mak awak yang awak boleh budak perempuan. Nak? Jangan. Betul. Yeah. Nak buat lagi. Tak nak. Betul? Ya, yeah. Aduh. Kalau tak, saya suruh cikgu telefon mak awak. Janganlah. Saya janji saya tak buat. Betul. Nisha, dress you. Kenapa? Cantik. Dari tadi I tinggalkan you. Ni je you siap? Main lain? Belai tahu. Tak tahu? You invite ke tak ni? Ada invite dah semua. Ni, mana? Belai tahu. Baby! Wow, gorgeousnya.
anak mami ni. Nah, kek yang paling cantik di dunia. Kek princess. Kek ni paling sedap, paling mahal. Only the best for my baby girl. Happy? Happy. Okey, mami kena pergi. Eh, nak ke mana? Mami kena jadi juri untuk fashion show. You guys enjoy yourself, okey? Tapi mami, alah, nanti mami belikan baby baju yang banyak-banyak yang cantik-cantik, okey? Alah, mami. Alah, sayang. Okey, happy 13th birthday. Bye. 13. 14. Mana yang lain? Tak lain tahu. Tapi tak tahu. Tak tahu. I ni 14, tahu tak? Tahu tak? Tahu. Tahu kan? Lemaslah I dengan you. Happy birthday, Nisha. Happy tak? Happy birthday. Oh, sakitlah. Diam. Sakitlah. Ew. Apa dia buat kat sini? Gini lah, pemuda kat sekolah kita. Dia datang nak pulangkan barang dan cakap. Cakap loh. Yelah, sorry. Kejap, tu goodie bags I kan? Oh, I tahu. So, you lah punca orang tak datang parti I kan? Sebab you curi barang I. Eh, bukanlah. Diorang tak datang birthday party you sebab diorang tak suka kat you. Mia? Eh, siapa nak makan sebuah ni? Betul ke? Tintin belasah pembeli tu? Betul. Aku dengar sampai menangis lah budak tu. Mana korang tahu? Adalah informer. Betul ke? Tintin jadi hero? Tintin? Hero? Macam tak percaya. Eh, Tintin lagi berani lah daripada korang. Hero lah, bodyguard lah. Tak apa, korang jangan terasa. Chama.